Fais bon, comme vous voulez. J'ai tout à l'époque. T'as fait un cas. Vois ça. T'as mal là. T'as une radio. Salam alaikum. Alaikum salam. Tout le monde est mal. Ah. Baru. Dok. Baru balik jabat sana ni. Mana? Fais bon, comme vous voulez. Et t'as l'épaule. C'est un cas. Vois ça. T'as mal là. T'as une radio. Qui est-ce que tu veux? Qui est-ce que tu veux ici? Qui est-ce que tu veux ici? Sebab kita nak tanya sebab aku untuk menunjuk sini nak angkat dulu ni kan sebab lah. Dan kita pun tahu nombor kita rasa sebab kita pun telefon untuk menunjuk. Mungkin kita pun nak sipir kot. Kita nak tanya tak mengundi. Kadang-kadang ke, kalau orang ni telefon mulut ni ada sebab. Bukan suka-suka telefon. Untuk mulut yang agak kita ni telefon semata-mata nak pinggir-pinggir kau, nak minta meeting, nak minta bos, nak minta bos, nak ada. Tunggu dulu ada apa antara L dengan YB. Yeah. Jadi kalau boleh akak lah telefon. Sebab kita nak tanya banyak. Banyak benda nak tanya. Kadang-kadang info tu kita tak boleh dapat. Dengan siapa kita boleh dapat? Dengan Tok Mulu. Kalau mai Tok Mulu saya akak telefon saya jawab mesej. Ya tak jadi Tok Mulu. Oh. Tapi kau kenal hanya Tok Mulu. Lepas tu saya ada cakap apa? Telefon tu anak cucu mai. Anak mai. Tinggal rumah. Oh. Ayuh. Kali kita kecek. Okey mari. Tapi ni hakikat sebenarnya berlaku. Tak maaflah Tok Mulu segati ni. Kita ni bukan nak cari gaduh Tok Mulu. Kadang kita nak luah perasaan tak boleh. No. Nak luah perasaan. No. Jadi tak kenalah Tok Mulu buat gitu. No. Kadang-kadang eh. Kerana Tok Ngulu maybe dia boleh sakit. Yalah. Orang tak tahu berapa kerja Tok Ngulu buat. Kita tak kata semua Tok Ngulu lagu ni. Tak ada. Tak semua segelintir je. Segelintir sebab apa? Sebab tak ada rasa tanggungjawab. Tak. Tak ada rasa tanggungjawab. Maahlah Paruk. Kadang-kadang menunggu. Ada ke Ojek? Oh, tak maaf kak deh. Ni, kacang tunggu dulu sikit. Hau ke jatuh deh. Kita dah tunggu dulu deh. Kita pesan. Oh, maknanya tahun ni kacang banyak, bayuh. Aku tunggu dulu surati. Maknanya pandai-pandai lah deh. Kita tak kata apa dah rakyat pun panggil comel. Ada je rakyat panggil dulu. Bui bagai, kata tak bui. Tolong, kata tak tolong. Bakal dia tolong ke? Kata kita ni payuh. Payuh, manusia ni supo ya. Ha? Mau alik Tok Ngulu, mau alik penduduk. Tapi kita sama-sama jagalah deh. Tok Ngulu deh. Maknanya kita tersenyap kacik banyak. Mana kita naik situ lah. Deh, Assalamualaikum Tok Ngulu. Waalaikumsalam. Padaku. Saya nak berhenti dah cakap dengan ni. Saya nak jadi YB. Ah!